Ya, yes, kita sekarang ni kita nak ceritakan mengenai viral baru-baru ni. Datuk Rosham, no, dia jual ayam 88 sen. Waktu tu memang tular dekat Facebook. Aku cakap, weh, orang ni elok kalau... Eh, bukan ayam selalu sekarang ni, RM13-15. Ni 88 sen. Dekat Rosham No Mat. Oh, dekat kedai dia lah. Okey. Kalau kat rumah aku, aku pergi free. Oh, ya, betul ya? InsyaAllah. Okey, selain daripada Rosham No, Datuk Rosham No berniaga ni kan. Dengar ceritanya dia dapat tawaran daripada produksi India, berlakon watak utama. Ya Allah. Kalau Han ingat dulu. Lagi. Dia ada tiga lagi ke macam? Ada lagi. Kalau sebelum ni, Han perasan tak dulu yang filem Kabali? Oi. Laka-laka. Dia pun berlakon produksi India. Ini kali ini dia berlakon jadi hero pula. Apa dia menyesal? Apa Datuk Rosham menyesal? Tu tak sure lah. Macam itulah. Boleh lah. Okey, jom kita saksikan. Sekarang ni hari berdebar. Hari berdebar saya dan alhamdulillah hari ini sampai pukul 10.30 pagi tadi dah 5,000 orang datang berkunjung dan sekarang dah pukul 12 lebih. Saya tak tahu, saya kena tahu daripada bawah berapa ramai yang datang. Tapi apapun, saya nak ucapkan terima kasih kepada support daripada semua pelanggan-pelanggan, hanya peminat-peminat saya yang datang bukan hanya daripada sekitar ni. Daripada Melaka pun ada, daripada Perak pun ada. Daripada Kuantan pun datang hari ini untuk beri support kepada saya dan saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak dan minta maaf sebenarnya kalau memang banyak kesulitan hari ini terpaksa beratur nak pintu masuk pun nak kena sekat-sekat kan, tapi walau macam mana pun alhamdulillah. Kita tahu yang barang-barang dan produk semua kat dalam ST Rosyamat ni dah harga murah, tapi hari ini lagi murah. Ya Allah, macam mana? Ini adalah hadiah saya kepada pelanggan-pelanggan saya, hadiah saya kepada peminat-peminat saya. Semua orang tahu ayam 88 sen memang saya tak ada untung pun. Tapi tinggal saya tak nak bagi free je. Saya tak nak bagi free je. Saya naklah. Tak nak orang dapat, ya, aku dapat barang free. Saya nak at least diorang aku beli barang 88 sen. Selepas ni saya nak bagi, nak jual ayam 8 sen pula. 8 sen. Kita akan buat promotion yang kedua. Saya akan buat ayam mungkin 8 sen saya akan bagi ayam. Saya tak nak, boleh bagi free tapi saya nak orang bayar juga 8 sen. Okeylah, jadi lepas ni untuk AC Rosham, apa lagi kita boleh expect daripada Abang Rosham sendiri? Lain daripada AC Rosyamat, semua orang tahu karier saya sebagai seorang pelakon masih diteruskan dan saya ada 3 filem yang akan berada di Pawagam, iaitu Misteri Delaila, Proxy dan juga Motif yang akan berada di pasaran insyaAllah pada tahun depan. Dan sekarang saya tengah berunding dengan satu lagi produksi yang pengarahnya daripada India untuk buat filem barulah. So, saya sebagai watak utama dalam filem tu. Wah, tengah sedikit tentang filem ni ke tak boleh lagi share? Belum lagi, saya belum sign kontrak lagi tapi tengah meneliti skrip watak utama sebagai seorang antagonis.